dekat soalan nombor 5 pada mahir diri untuk matematik benda berkaitan matematik guna pada pendidikan 3. Okay, dibacakan. Encik Syah ingin menyimpan wang sebanyak RM10,000 dalam akaun simpan tetap selama 9 bulan. Berikut ialah kaedah faedah simpan tetap yang ditawarkan oleh sebuah bank kepada Encik Syah. Hitung jumlah faedah yang akan terima oleh Encik Syah jika beliau menyimpan selama 9 bulan. Jadi di situ kita akan tengok tawaran kepada Encik Syah tu ialah kalau 1 bulan diberikan kaedah-faedahnya 3%, tapi kalau untuk 9 bulan ialah 4%. Jadi kita gunakan rate tersebut, iaitu 4/100 darab dengan jumlah yang akan disimpan, iaitu RM10,000, dan darabkan dengan jumlah masa, iaitu 9 bulan. Jadi 9 bulan maknanya 9/12. Sebab di sini kamu kena tulis dalam bentuk tahun. Jadi yang ini belum cukup setahun. Kalau 1 tahun. Kalau 9 tahun. Kalau tak cukup 1 tahun maknanya /12. Okay. Dan kita guna kalkulator saja untuk tengok, iaitu 4/100 darab 10,000 darab 9/12, iaitu dia akan dapat RM300. RM300 itu adalah jumlah faedah sahaja. Okey? Right. Pada tahun tersebut, syarikat itu mengisytiharkan sebanyak 6% dividen di samping bonus pada kadar 1 share baharu bagi 2 unit share yang dipegangnya. Okey, pada akhir tahun 2018, harga saham meningkat kepada RM2.30. Okey, jadi kita anggapkan dia membeli saham itu pada 2 bulan Januari lah. Sebab pada 1 bulan Januari cuti, public holiday, tak boleh beli saham. Okey. Okey, ya, jadi pada 2 Januari 2018 dia beli 6,000. Ada 6,000 unit. Kemudian pada akhir tahun dia ada dapat 6% dividen. Okey. Dan kemudian bonus, ada bonus lagi. 1 share baru. 1 share bagi setiap 2 share sedia ada. Jadi maknanya kalau soalan A, jumlah dividen yang terima oleh Encik Zainal. Jadi untuk A, dividen darab je berapa unit yang dia ada. 600 darab 6,000, iaitu nilainya RM6,000. Okey. Jadi kita dapat berapa? Tu 6/100 darab 6,000, iaitu 360. RM360 lah. Jadi untuk B, jumlah unit share yang diterima. Dia ada 6,000 unit. Dia akan terima 1 unit baru untuk setiap 2 unit sedia ada. Jadi, kamu buat apa? 6,000 ni, kamu bagi 2. Dapat 3,000. 3,000 adalah unit baru yang dia ada. Okay? Ni unit baru. So, kalau cikgu tanya jumlah unit, yang dimiliki sekarang ialah 6,000 tambah 3,000. Iaitu 9,000. Itu maknanya kalau lepas hujung tahun tu, berapa Encik Zainal ada saham sekarang? 9,000. Macam tu. Dan kemudian, okey, itu jawapan C lah tu. Alamak. Kita jawab C, okey. Ini jawapan C, dia kata jumlah unit share yang dipegang oleh Encik Zainal selepas menerima share bonus tersebut. Okey? Ada apa-apa soalan tentang ni? Okey.
Mari kita tengok soalan nombor 7. Dia kata lengkapkan jadual berikut. Okey, jadi jumlah simpanan RM10,000. Okey. Jadi tempoh simpanan 2 tahun. Yang ini kaedah kadar faedah sama rata ni eh. Jadi bagaimana nak tahu jumlah tu? Okey, dia ada RM10,000. Dan kemudian faedahnya 5%. Ini kaedah bukan tempoh simpanan 2 tahun. Jadi nak tahu kadar faedahnya ialah 5/100 darab principal RM10,000 darab 2. Ha, itu jawapan dia. Untuk kolom yang pertama tu. 5/100 darab RM10,000 darab 2. Iaitu RM1,000. Ha. Kemudian dengan jumlah simpanan RM5,000, kaedah faedah tak diberikan. Dia tempoh simpanan 1 tahun dan jumlah faedah adalah RM150. Macam mana nak buat tu? Kamu kena buat satu persamaan. Gunakan teknik ni. Kamu kena kata X/100 darab principal RM5,000 darab masa 1 tahun sama dengan RM150. Macam tu. Dan selesaikan persamaan ni. Nak selesaikan persamaan ni, cikgu akan pindahlah semua nombor tu. Nombor tu kecuali X, RM150. 100 duduk bawah, di sana darab, di darab dengan 100. 5,000 duduk atas, dia akan per 5,000. So, X dapatlah. Jadi, 150 darab 100 bahagi 5,000. So, dapat 3. Maknanya, 3%. Okay, sebab ni dah 100 dah. Nilai X 3. Okay, itu kolom yang kedua. Kolom yang ketiga, dia tak tahu tempoh simpanan pula. Dengan duit RM4,000, peratusnya 6%. Dan kemudian tempoh simpanan tak tahu, tapi jumlahnya RM720. Sekali lagi, menggunakan formula yang samalah, iaitu 6/100 darab RM4,000 darab tempoh masa darab T sama dengan RM720. Macam tu. Jadi sekali lagi, kita nak selesaikan tu, bawa je semua nombor ke sana. Yang ini jadi terbalik, darab 100 per 6 dan darab dengan 1/4,000. Haa, 1/4,000, iaitu jadi kita kat ni 720 darab 100 bahagi 6 darab 1/4,000, iaitu 3. Maknanya 3 tahun. Ha, tu je. Ada lagi? Okey. Itu nombor 7 lah. Okey, soalan nombor 8. Encik Kishendran menyimpan sebanyak RM5,000 dalam akaun simpanan tetap dengan kadar faedah 4% dan dikompaunkan 3 bulan sekali untuk tempoh masa 3 tahun. Hitung jumlah faedah yang terkumpul selepas tahun ke-3. Okey, jadi dalam kes ini, kita boleh gunakan saja. Tapi dia nak tanya apa dia? Okey, memang kalau guna formula ni kita dapat jumlah. Okey, jadi dalam kes guna formula ni kita bukan dapat menjawab soalan dia bagi ni. Okey, dia tanya faedah saja. Kita dapat jumlah termasuk sekali dengan principal. Jadi lepas tu kita kena tolak baliklah. Okey, sebab dia tanya jumlah faedah saja. Okey. Jadi kita okey, jadi untuk melapati matured value dia adalah principal dia adalah RM5,000. Dia start dengan RM5,000.
dan darab 1 tambah R rate dia, rate 4%, iaitu jadi 0.04. Dan ni berapa kali compound, N berapa kali compound, dikompaunkan 3 bulan sekali. 3 bulan maknanya 3 bulan, bulan 3, bulan 6, bulan 9, bulan 12. Jadi 4 kali compound. Okey. Macam kita kira tadi lah. Dan kemudian di sini selama 3 tahun. Jadi 4 ni dari NT 4 darab 3. Jadi 4 darab 3 ni yang tulis 4 darab 3 akan tulis 12. Untuk pastikan eh. Bila tekan calculator sebab kita perlu bantu calculator sebab ni complicated lah sikit eh. Jadi kita buat apa? Kita tekan calculator. Kalau biasa cikgu gunakan, cikgu guna campur dulu. Sebab kalau cikgu buat yang ni saja tak perlu guna bracket. Cikgu tekan je 1 tambah 0.04 bahagi 4. Cikgu dapat 1.01. Okey, dan kemudian terus kepada power 12. Dapatlah berapa? 1.12 banyak-banyak. Lepas tu baru darab dengan 5,000. Ini untuk senang guna kalkulator sebenarnya. So jumlahnya ialah 5634.13. Okey. Tetapi dia tanya faedah. Jadi jumlah hitung jumlah faedah yang terkumpul. Di maknanya jumlah faedah saja ialah jumlah ni tolak 5,000 dapat RM 634.13. Kalau kita sistem kita gunakan sekarang ni 1.3 tak pakai. Ini kepada 10 sen atau 5 sen yang terhampir. Jadi 1.5 lah. Bank akan bayar 1.5. Okey, penghampiran. Okey dah.